Assalamualaikum geng. Hari ni kita mancing malam dan kita sekarang berada di Bagan Lalang di Jetiwak Sempoy. Jetiwak Sempoh kan? Kill yourself. Asli. Okay. Hari ni adalah hari casual fishing. Kita just for fun, tak ada pressure. Kita sekadar berkongsi apa yang saya lakukan kat sini lah. Itulah. Okay. InsyaAllah kalau rezeki kita kongsi dan saya akan kongsikan video kepada kawan-kawan lah. Hopefully dapatlah cangkut 2-3 ekor ikan sekejap lagi. Dan apa-apa pun jom mancing. Ada batuk-batuk dia. Oh, berada first strike of the day. Ikan buntal. Kita menggunakan apa nama? 40. Be free my brother. Down. Ada lagi yang kau potong? Udang? Potong udang kecil-kecil. Boh sikit. Racun sikit. Jadilah daripada tak ada kan? Oh. Jadilah. Oh, tarpun. Kenapa tu bosku? Tarpun. Dia umpat tu? Tarpun. Baby tarpun. Nah, baby tarpun. Macam banyak ni. Okay guys. Aduh, baby tarpun guys. Cari. Tahu lemak dia. Ini kita punya lighting. Apa tu? Kenapa? Silap. Kenapa ada 3? Kenapa ada 3 tali? Silap ni. Silap betul. Tadi kau kena hati-hati. Kalau jatuh kan mahal Singapura. Mahal pun. Oh, mahal tu. Setengah apa? Banyak apa? Yang lawyer punya. Kalau tak ada gelap sini tu. Dia walaupun tak mahal kan? Dah tak ingat. Dia macam berada ni. Dia macam lesen dia. 12 ni tu lampu. Ni ada. Ketam tu. Sembilang pula. Ada 9 pula. Aduh. Betul. Alhamdulillah ya Allah. Penat bertarung alhamdulillah akhirnya. Tak sangka ya Allah. Dia bagi orang lain ambil gambar lah. Saya tak nak ambil gambar. Walaupun Dia besar kat ni. pun kecil. Kita dekat sikit. Bukan ke depan kan ikan. Baru tak besar kan. Okey, so mana siakap? Walaupun kecil berada. Oh, tak ada video sebab gelap lah bro. So slow and steady. Run the Yep, bola ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini adalah hasil pada hari ini. So skip. Adalah cik. Alhamdulillah. Siakap semuanya. Sekarang kita tiba masanya untuk mengemas untuk balik. Alhamdulillah. Apa pun kita kemas dulu. Nanti dalam kecil.
Inilah Kalau ada sebatu. Gol 3. Rekor je lah. suasana malam. Tapi kau menang win. Juara King of apa? Sisirat. Sirat lah. Sirat. Sisirat. Belut, belut. Belut. My core. Ini tak dapat apa, kosong. Ada sisirat. Ada sisirat satu lah. Sisirat juga. Okey. Dah ada momen dan bila kita tengah strike padu, kita kena balik. Sebab apa? Umpan habis. Aduh. Tempat baru nak aktif. Kita dah terpaksa balik. Benda bermain. Dan kita datang semula, insya-Allah. Yang ni macam saya cakap lah ni bakal lalang Jati Asri. Dekat dia, sini memang tumpuan orang. Jadi start dari petang memang ramai orang.